Sebagai menghormati kepentingan tapak purba ini, saya telah membuat keputusan untuk datang sekali lagi ke sini apabila air bah telah surut, dan saya akan tunjukkan kepada anda sekali lagi bagaimana keadaan situasi pada zaman dahulu kala di kawasan tapak ini. Dan alhamdulillah, pada hari ini air telah pun surut dan kita dapat melihat lebar Sungai Muar yang sebenar yang terletak di sebelah kanan saya. Dan saya juga akan dapat menunjukkan kepada anda cabang Sungai Jempol daripada Sungai Muar masuk ke ulu Sungai Jempol yang membawa kita kepada satu tebing di mana kapal-kapal zaman dahulu kala mungkin berbentuk jong ataupun gali ataupun perahu besar ditarik ke atas darat pada jarak lebih kurang 500 meter dan masuk semula ke Sungai Serting dan menyusur Sungai Serting untuk pergi ke kawasan Kuala Bera, seterusnya masuk ke Sungai Pahang, menyusur arus Sungai Pahang untuk sampai ke Pekan di negeri Pahang dan seterusnya masuk ke Laut China Selatan untuk pulang sama ada ke Tanah Besar China ataupun ke mana-mana tempat yang terletak di kawasan Laut China Selatan. Alhamdulillah, berkat cuaca yang baik pada hari ini, saya mampu menunjukkan kepada anda situasi sekeliling kita di mana tempat ini merupakan tapak purba yang sangat penting sejak beribu tahun lamanya dan menjadi arah laluan orang-orang dahulu kala daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka dan mungkin juga sebelum sehinggalah ke zaman moden. Dan arah laluan ini juga telah menjadi arah laluan migrasi orang-orang Cina yang berhijrah daripada tanah besar Cina ke tanah Melayu. Dan ia memberikan gambaran dan juga penjelasan kepada kita mengapakah kawasan seperti di Kuala Pilah mempunyai kepadatan penduduk Cina yang sangat tinggi. Kerana apabila mereka menyusur arah laluan ini, terusan semula jadi, masuk ke Sungai Serting, menarik kapal di atas landmass pada keluasan 500 meter, masuk kembali ke Sungai Jempol, sampai ke cabang pertemuan di antara Sungai Jempol dan juga Sungai Muar, dan mereka boleh memilih sama ada ingin menyusur arus, pergi ke arah hilir Sungai Muar ataupun ke arah ulu Sungai Muar yang membawa kita ke Pekan Kuala Pilah di Negeri Sembilan. Saya juga akan tunjukkan kepada anda peta lama yang menunjukkan di mana kita berada yang telah pun ditulis bukan sahaja 2000 tahun yang lalu oleh Ptolemy tetapi juga oleh navigator daripada Portugal seawal 500 tahun yang lalu. Dan inilah dia penjelasan kenapa kawasan pedalaman di Tanah Melayu mempunyai kepadatan penduduk yang bukan terdiri daripada orang asli tetapi daripada orang-orang luar, sama ada daripada Tanah Minangkabau, iaitu daripada Padang, ataupun daripada Tanah Besar Cina, mencari penempatan yang mampu menampung penghidupan mereka di Tanah Baru. Ini adalah lebar Sungai Muar yang sebenar. Dan membawa kita ke arah pertemuan di antara Sungai Muar dan juga Sungai Jempol. Ini adalah penjelasan dan jambatan ini memisahkan tebing kedua-dua Sungai Jempol. Di hadapan saya adalah arah laluan Sungai Jempol yang membawa kita kepada tebing penarikan dan di sebelah kiri saya adalah ulu Sungai Muar yang mampu membawa kita sejauh Bandar Kuala Pilah, Negeri Sembilan.
Dan jambatan tempat kita berdiri ini adalah titik pertemuan di antara Sungai Jempol dan juga Sungai Muar. Saya sekarang berada di tebing Sungai Jempol. Tapak ataupun titik pertemuan antara Sungai Jempol dan juga Sungai Muar adalah lebih kurang dalam 200 atau 300 meter di sebelah kanan saya. Sungai ini akan mengalir masuk ke Sungai Muar. Dan apabila orang zaman dahulu kala ingin menggunakan arah laluan yang saya jelaskan ini, arah laluan purbakala, daripada Selat Melaka ke Laut Cina Selatan menggunakan terusan ini, mereka akan mudik Sungai Jempol sampai ke satu kawasan di tebing lebih kurang 2 atau 100 meter di sebelah kiri saya, dan daripada tebing sungai tersebut mereka akan menarik sampan ataupun kapal untuk masuk ke Sungai Serting. Dan apabila mereka berjaya masuk ke Sungai Serting, mereka akan mengikut arus sungai untuk membawa mereka ke Kuala Bera, seterusnya masuk ke Sungai Pahang dan mengikut arus Sungai Pahang untuk membawa mereka ke Pekan di Pahang. Dan daripada Pekan Pahang, mereka boleh pergi ke mana-mana tempat di sebelah pantai timur Semenanjung Tanah Melayu. Dan penandaan pada zaman dahulu kala adalah bukit di sebelah kiri saya. Kalau kita boleh tunjukkan, bukit ini adalah diberi nama Bukit Penarikan. Dan masyarakat zaman dahulu kala, apabila mereka melihat penandaan bukit ini, maknanya mereka berada pada arah laluan yang betul. Dan saya percaya ini adalah arah laluan di mana Laksamana Hang Tuah membawa lari Tun Teja daripada Pekan Pahang ke negeri Melaka untuk dipersembahkan kepada Sultan. Saya akan bawa anda ke tebing Sungai Serting untuk kita bercerita dengan lebih lanjut. Jom. Rasanya tidak lengkap sekiranya saya tidak bawa anda semua kemari. Saya sekarang berada di tebing Sungai Serting. Di hadapan saya adalah Sungai Serting. Ulu Sungai Serting ini boleh membawa kita sejauh Pekan Lama Jempol. Manakala hilir sungai ini boleh membawa kita sehingga ke Kuala Bera Pahang. Di kawasan saya berada ini dipercayai merupakan kawasan tempat di mana masyarakat zaman purbakala berhenti, seterusnya turun daripada kapal dan menarik kapal mereka pada jarak landmass sejauh 500 meter untuk masuk ke Sungai Jempol. Dan sewaktu aktiviti penarikan kapal dibuat, diceritakan masyarakat zaman dahulu kala turun daripada kapal dan melaksanakan aktiviti perniagaan, barter trade. Kerana itu dicatatkan juga kawasan sekitar kita adalah pusat penyebaran agama Islam pada zaman dahulu kala yang sangat penting, terutamanya kepada negeri Melayu Islam di Selatan Siam. Dan mereka tidak mampu pergi sejauh tanah Arab ataupun Melaka untuk mempelajari agama. Justru titik pertemuan di jalan penarikan ini membolehkan mereka bertukar ilmu dan juga melaksanakan aktiviti ekonomi perdagangan sementara menunggu kapal ditarik
sama ada daripada Sungai Jempol masuk ke Sungai Serting ataupun daripada Sungai Serting masuk ke Sungai Jempol. Dan kerana itu juga di sekeliling kita adanya kubu-kubu lama. Saya diceritakan oleh masyarakat tempatan mereka tidak dapat mengenal pasti kubu siapakah yang terdapat di sekeliling kita. Jalan ini juga sangat penting untuk masyarakat Cina berhijrah ke tanah Melayu pada akhir kurun ke-18 dan pada awal kurun ke-19. Kerana sebelum enjin wap dicipta, sudah pasti jalan ini menawarkan kaedah pengangkutan yang paling selamat untuk masyarakat Cina berhijrah daripada tanah besar mereka di Guangdong ke tanah Melayu. Dan ianya mempunyai perkaitan dengan cerita mengapa di Kuala Pilah itu sendiri terdapatnya masyarakat Cina yang begitu ramai sejak beratus tahun lamanya. Saya kini berada di Pekan Kuala Pilah. Di sebelah kiri saya adalah Sungai Ulu Muar. Dan kalau kita lihat, arus sungai ini mengalir daripada kawasan Ulu ke titik pertemuan Tapak Purba di mana berlakunya pertemuan antara Sungai Muar dan juga Sungai Jempol. Kawasan ini merupakan kawasan pelabuhan Kuala Pilah lama, iaitu sebelum jalan darat dicipta yang menghubungkan antara Tampin dan juga Kuala Pilah ataupun Pekan Seremban ke Kuala Pilah melalui Seri Menanti. Ini adalah mod pengangkutan yang digunakan oleh masyarakat Melayu dan juga masyarakat Cina yang bermigrasi daripada tanah besar Cina yang terletak di Guangdong ke Kuala Pilah. Dan masyarakat purbakala atau masyarakat sebelum kurun ke-20 dipercayai menggunakan sungai ini untuk sampai ke Pekan Kuala Pilah dan membina penempatan. Jika kita jejak sejarah pembangunan bandar Kuala Pilah itu sendiri, berdekatan dengan tempat kita berdiri ini yang dipercayai adalah tapak pelabuhan Kuala Pilah, terletak majlis daerah Kuala Pilah ataupun pejabat kerajaan Kuala Pilah lebih kurang dalam 400 meter daripada sini. Dan tapak itu adalah di mana tapak pertama pasar Kuala Pilah dibangunkan pada zaman dahulu. Dan Sungai Ulu Muar di sebelah kiri saya mengalir sehingga ke titik pertemuan antara Sungai Jempol dan juga Sungai Muar. Dan hilir sungai ini akan membawa kita ke pekan-pekan lama yang banyak didiami oleh masyarakat Cina seperti Rompin Negeri Sembilan, seterusnya ke Tanjung Agas Muar itu sendiri. Dan ada pandangan yang mengatakan Laksamana Hang Tuah sendiri pernah sampai ke Pekan Kuala Pilah ini melalui pelabuhan Kuala Pilah di sebelah kiri saya.
Untuk kisah pembunuhan orang-orang Cina di kawasan Kuala Pilah, saya terpaksa menceritakan serba sedikit mengenai sejarah bandar Kuala Pilah dan penjejakan bagaimana masyarakat Cina bermigrasi daripada tanah besar Cina di Guangdong untuk sampai ke sini. Ia adalah penting untuk anda semua mendapat gambaran situasi pada kurun ke-19 dan juga awal ke-20 dan bagaimana wujudnya begitu besar masyarakat Cina di kawasan Kuala Pilah. Dan kalau kita baca balik sejarah ataupun catatan lama, iaitu pada akhir kurun ke-19 dan pada awal kurun ke-20, apabila berlakunya booming industri melombong biji timah termasuk di kawasan Kuala Pilah ini, terutamanya di kawasan seperti Pelangai di sebelah kiri saya, Beting dan juga Parit Tinggi, masyarakat Cina pada pertengahan kurun ke-19 dipercayai berlabuh di pelabuhan Kuala Pilah ini dan mencari tempat penempatan untuk mereka mendiami sesuatu kawasan dan melaksanakan aktiviti ekonomi. Dan pada akhir kurun ke-19, aktiviti ekonomi yang mendapat tempat dan tarikan tertinggi adalah melombong biji timah. Dan kawasan Pelangai terletak lebih kurang dalam 4 atau 5 kilometer daripada tempat kita berdiri, manakala Parit Tinggi adalah lebih kurang dalam 3 atau 4 kilometer daripada sini. Dan pada awal kurun ke-20, pemerintah British telah membina satu jajaran rel kereta api daripada Pekan Bahau ke Pekan Kuala Pilah untuk mengangkut hasil biji timah, terutamanya di kawasan Pelangai dan juga lombong di kawasan Beting, untuk dibawa ke Bahau, seterusnya ke Singapura. Justru pada awal kurun ke-20, wujudnya masyarakat Cina yang cukup besar di Kuala Pilah, dan dicatatkan seorang ahli perniagaan Cina daripada suku Cantonese yang bernama Tau Ke Tung Yang telah berjaya memujuk residen Inggeris yang pertama di Negeri Sembilan, iaitu Sir Martin Lister, untuk memberikan kawasan bagi tujuan perkuburan etnik Cina di kawasan Kuala Pilah. Dan kawasan perkuburan tersebut terletak di kawasan Parit Tinggi, iaitu berdekatan dengan lombong biji timah Parit Tinggi pada ketika itu. Juga dicatatkan bahawa yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan pada ketika itu, iaitu Tuanku Sir Muhammad Shah yang Tuan Antah, telah menerima aduan mengenai kerosakan struktur tanah yang menjejaskan proses penanaman padi di kawasan Kuala Pilah disebabkan pembukaan lombong-lombong biji timah yang tidak terkawal, iaitu di kawasan Pelangai, Beting dan juga Parit Tinggi. Dan yang di-Pertua Besar Negeri Sembilan pada ketika itu, iaitu Tuanku Sir Muhammad Shah, telah mengarahkan agar lombong ini ditutup. Dan kebetulan juga, pada awal kurun ke-20, berlakunya booming industri getah untuk tujuan pembuatan tayar-tayar kenderaan. Maka proses transformasi industri biji timah kepada getah berlaku dengan begitu lancar. Dan etnik Cina yang terdiri daripada suku Cantonese di kawasan Kuala Pilah, terutamanya di kawasan Pelangai, Beting dan juga Parit Tinggi, terus menukar aktiviti harian mereka daripada melombong biji timah kepada penanaman getah. Dan kejayaan industri penanaman getah pada awal kurun ke-20 di Kuala Pilah dapat dilihat melalui pembangunan bandar lama Kuala Pilah, di mana wujudnya banyak kedai-kedai membeli dan juga menjual getah daripada peraih-peraih Cina di kawasan Kuala Pilah. Dan kejayaan ekonomi ataupun pembangunan ekonomi yang rancak di kawasan Kuala Pilah dapat dilihat dengan kejayaan Tau Ke Tung Yang, iaitu ketua suku Cantonese di kawasan Kuala Pilah, di mana beliau sendiri telah membuat pelaburan yang cukup besar untuk membangunkan Pekan Lama,
di mana pekan lama adanya didapati sebuah panggung wayang bertarikh 1916. Dipercayai Tau Kek Tung Yeng telah melaburkan wang ringgit beliau untuk membina kemudahan tersebut. Dan kita juga dapat lihat sebuah rumah besar di atas bukit di belakang saya yang berwarna kuning. Dipercayai tapak rumah ini adalah milik asal Tau Kek Tung Yeng apabila dia meninggal dunia pada tahun 1930-an di China. Warisnya telah menjual rumah ini kepada orang lain. Dan sejarah menarik mengenai tapak rumah di belakang kita, pengasas Parti Kuomintang iaitu Dr. Sun Yat-sen ketika melarikan diri daripada ejen Maharaja Manchu pada awal kurun ke-20 iaitu daripada tahun 1906 hingga 1911, dipercayai turut tinggal di tapak rumah di belakang kita daripada ancaman ejen Maharaja Manchu di China. Dan dicatatkan juga Tau Kek Tung Yeng telah pergi ke Pulau Pinang untuk mendengar syarahan daripada Dr. Sun Yat-sen iaitu pengasas Parti Kuomintang di China. Dan apabila kita kaitkan semua peristiwa kecil ini, maka jelaslah apabila tentera Jepun datang memerintah Malaya dan menempatkan kekuatan anggota tentera mereka di Pekan Kuala Pilah, sudah pasti maklumat telah dikumpulkan terlebih dahulu oleh ejen-ejen mereka di bawah unit FK Kan dan melaporkan kepada ketua mereka di Seremban akan wujudnya satu kumpulan sokongan yang besar terhadap Parti Kuomintang di Kuala Pilah itu sendiri, yang ramai rata-rata terdiri daripada etnik ataupun suku Cantonese di Kuala Pilah. Dan saya percaya disebabkan peristiwa berkenaan, apabila tentera Jepun datang menawan Melaya dan seterusnya menempatkan pasukan mereka di kawasan Kuala Pilah, mereka terus mencari masyarakat Cina setempat yang telah memberikan bantuan yang cukup besar kepada Parti Kuomintang dalam usaha untuk berperang dengan tentera Jepun di negara Cina sejak tahun 1937 lagi. Dan untuk sambungan kisah ini, saya terpaksa bawa anda kembali ke Pekan Lama Kuala Pilah untuk saya sambung sedikit penceritaan untuk memberikan anda gambaran kenapa pembunuhan terhadap orang-orang Cina di Kuala Pilah dilakukan oleh unit tentera Jepun, iaitu pasukan Company ke-7 11th Regiment, 5th Guard Division yang diketuai oleh Kapten Mitsugi Iwata di Sekolah Menengah Tuanku Muhammad. Kita sambung kisah kita di Pekan Lama Kuala Pilah.